Keduanya saya nak teruskan dengan uh, satu lagi yang saya bangkitkan tahun-tahun lalu yang masih belum ada tindakan. Dan saya ada dokumen yang um, projek lebuh raya pantai timur fasa 2 laporan kemajuan nombor 83 Disember 2011 oleh unit perancangan, pemantauan dan pelaporan pasukan projek lebuh raya pantai timur fasa 2 Kuala Terengganu. Uh, ini saya tekankan kerana kontrak eh 1A pakej 1A bernilai 41.86 juta Dianugerah kepada Ascent yang Berhad dimansuh pada tahun pada April 2010 setelah membayar 27.2 juta ditanda semula dianugerahkan kepada Qbena harga 31.1 juta dengan tambahan dana. Kontrak pertama patut bayar ganti rugi. Pakej keempat di dianugerah kepada Babena Corporation. Harga 61 juta. Gagal lagi siap. Diberi kepada syarikat baru. Pakej ketiga ya yang, yang yang nak saya tekankan yang pakej ke keempat ni tadi ialah setelah gagal syarikat ini diberi pula kepada anak syarikat yang sama. Anak syarikat pada induk yang sama. Jadi maknanya ada suatu pakatan kerjasama sepatutnya dalam yang saya tahu financial procedures. Itu jelas. Mana-mana syarikat yang gagal. Maka semua anak syarikat itu dikecualikan daripada mendapat tender semula. Tapi ini diberi pengecualian. Paket ke-8. Anugerah kepada arah jitu 80 juta Masuk November 2009 Kemudian Ditender semula Bagi pula pada arah jitu Harga 76 juta Ini kontrak apa begini Dia gagal Kita anugerah semula Jadi kontraktor yang gagal melaksana Dua pakej 8 dan 9B Dipilih semula Dengan harga yang jauh Lebih tinggi saya boleh um, macam pakej 9B sama, pakej 3, pakej 2 dianugerah kepada koperasi Kobena ya, um, yang mana mantan PM menjadi ahli nombor 1 dengan harga 1.1787 juta ringgit. Ya, dimansuhkan. Ditender semula. Dan diberi kepada Ahmad Zaki dengan dana tambahan 88 juta. Pakej 1B. Package, jadi yang saya tekankan di sini ialah ee uh, tutup musyi kerana ada ke uh, masalah yang dibangkitkan dulu dia tidak langsung memberi uh, kota, ya, panduan kepada kerajaan dan uh, walaupun laporan telah dikemukakan kepada SPRM uh, projek terus terbengkalai projek meningkat tetapi tidak ada tindakan. Jadi saya ingin menggesa ee um, Menteri berkenaan supaya mengambil Kira teguran dan membuat Pembetulan kalau tidak Hanya mencatat uh, laporan Dan cuba jawab walaupun Kes ini sebenarnya tidak pernah dijawab Di parlimen walaupun saya dah Bakitkan sebelum ini Terima kasih uh, Datuk Ibu Tua Pematang uh, ada menyebut tentang uh, Rundingan ataupun Kontrak yang dianugerahkan Semula pada April 2010 saya nak tanya pandangan uh, Tuan Tampau uh, Kerajaan telah mengemukakan satu uh, syarat aku janji Apabila menerima uh, projek terutamanya projek yang terbengkalai Dibui dengan cara satu kaedah aku janji Dan majlis itu biasanya disertai oleh seorang pegawai tertinggi dalam SPRM Untuk uh, menyaksikan majlis Tanda tangan anugerah projek tersebut. Dalam kes ini, apakah maknanya sekiranya syarikat yang sama ataupun atas projek yang sama dianugerahkan semula dengan kehadiran saksi daripada pegawai-pegawai SPRM tapi masih lagi berlaku dalam keadaan semula. Saya pernah pergi, uh, untuk makluman uh, Tuan dan Pertua, saya pernah pergi sendiri ke tempat yang dimaksudkan itu memang keadaannya amat teruk dan jauh sekali daripada skedul ataupun uh, jadual untuk uh, apa ni uh, penyelesaian atau lengkapnya. Jadi apakah maksudnya kehadiran pegawai yang dikatakan perlu ada dalam sesuatu aku janji penerimaan projek itu. Agaknya perkara ini berterusan dan tidak ada penyelesaian <coughs> nampak gayanya. Terima kasih. Um, saya uh, setuju dengan Yang Ahmad nama kota sepatutnya hal ini tidak berlaku. Kedua,nya harus ada penjelasan teliti daripada Yang Berhormat Menteri mengapa satu kontraktor yang gagal dengan projek pelaksanaan yang begitu lemah Dianugerah semula dengan harga yang lebih tinggi Proses tender harus dipertikai Sebut harga juga tidak menepati sasarannya